Call this it. Okay. Kan. Holding suka enggak? Holding enggak suka ya. Enak ya kalau di. Mau lagi? Goldie. Ambil, ambil. Mama, nanti kamu colong deh. Nggak boleh, anak keluar. Keluar, keluar. Keluar, keluar, keluar. Di sana keluar. Keluar, keluar, keluar. Udah keluar, keluar, keluar. Udah habis, ampun deh. Kenapa? Keluar.
Keluar. Itu ada lagi tuh. Di sini nih nih nih. Ini nih. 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 Ini. Geli. Kamu stupid sih. Kan semua deh sama si Ugo. Ugo. Kan. Hugo, udah habis ya? Bentar. Good job, good job. Second, second. Sit. Sit, gimana sitnya? Sit. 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 Second, sit. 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 Second. No, itu down. Hey. Cuti. Kamu jadi basah nih. Habis makan ya dance dulu biar gak gendut. Ih, sempat dulu, kamu kena basah sih. Eh, sini nggak boleh basah-basah lagi. Nih. No, sama sebasahan ya. Kaldi. Eh, no, eh. Sama-sama masuk.